Kalau beli dalam Shopee, mungkin murah sikit lah, dalam 200 lebih untuk sepasang. Assalamualaikum kepada semua dan selamat datang kembali ke channel saya Kimi Mops. Minggu ni, ini dia. Saya nak tukar tayar pada Yamaha NMAX saya ni. Saya nak tukar tayar. So inilah tayar yang menjadi pilihan saya, iaitu tayar Corsa Cross S. Okey, so tayar ni dia more pada tayar touring lah. Ramai orang tanya kenapa saya nak tukar tayar standard NMAX ni walaupun tayar ni baru lagi kan. Sebab ramai yang komplain tayar original NMAX ni dia di-chain tau. Dia di-chain. So agak bahayalah. Nak pula kalau jalan apa? Jalan basah kan, hari hujan kan. So agak bahayalah. Okay, so saya ambil keputusan sebelum terjadi apa-apa benda yang buruk berlaku, saya tukar tayar ni lah. So tayar ni saya baru sampai lah, tayar ni saya baru beli, baru sampai. So hari ni saya nak tukar tayar Corsa Cross S ni pada NMAX saya lah. Alright, so tanpa buang masa, let's go, kita tukar tayar. Ni tak berapa sihat ni. Baru kebah lah daripada demam. 2-3 hari ni demam. Hujan panas, hujan panas kot musim sekarang ni. Itu yang kepala jam sikit lah. Okay, so let's go, kita tukar. Okay, so firstly kita buka dulu lah. Kita buka dulu 17 dengan 14 lah. 14 kat sini, 17 dekat sini. Kita buka dulu tayar. Let's go. Okay, so alang-alang tu saya nak letak tayar slider ni lah. Alang-alang kita tukar tayar slider ni. Dia duduk macam ni lah. Macam tu kan, cantik sikit lah, protection pada rim if anything happen berlaku. Cara-cara dia senang je. Okay, batang sub ni kan, korang, batang sub ni korang masuk ni dulu macam ni kan. Masuk macam ni. Dia macam ni lah. Okay, and then masukkan dalam batang sub ni. Okay, masukkan pada rim lah. Okay, tayar depan dah settle. So sekarang kita buka yang belakang. Yang belakang ni memang banyak kerja sikit lah, sebab nak kena buka exhaust dulu kan. Exhaust nampak tak? Dia bawah tu. Dia kena pakai spanner box panjang sikit lah. Lepas tu ni 12 kot, 14.
So semua ni kena buka lah skru ni, skru exhaust ni. Lepas tu nanti ni skru arm, ujung tu, ujung jari saya tu 14. Ni pun sama bawah ni. Ni lepas tu ni semua kena buka. Skru dia banyak juga lah. Okey, so tayar belakang pun dah settle, saya masukkan. Okey, so kita pasang-pasang balik lah. Kita pasang arm dia apa semua, exhaust semua. Pastikan ketat betul-betul. So ngamah lepas tu. Alright, let's go. Kita sambung, kita pasang balik. The next day. Okey, so saya dah pakai tayar Corsa Cross S ni hampir 3 minggu lah. Ni saya nak buat review sikit lah on board kan. So far saya pakai tayar ni okey, memang jauh beza lah kalau nak compare dengan tayar standard. Dia punya sedap tu. Hari hujan ada grip, hari kering macam sekarang ni apatah lagi, memang rasa lah grip tu. Kalau kita corner ke apa ke, rasa lebih confident lah. Sebab sebelum ni saya pakai tayar standard tu, tayar standard lebih kurang dekat 2 minggu saya pakai. Memang ada rasa geli sikit lah. Ada rasa geli sikit tayar standard. So bila pakai Corsa Cross S ni lebih confident lah. Nak-nak pula kalau hari hujan, kalau hari kering should be okay kan, tak ada masalah pun. Kalau hari hujan tu yang kita risau tu. So far kalau contohlah macam ni kan, ada jalan pasir sikit apa ke, dia memang steady lah. Motor tu rasa melekat lah. Okay, kalau korang rasa nak pakai Corsa Cross S ni, yang saya boleh cakap, boleh pakai lah. Baloi lah dengan harga kan. Kalau beli dekat kedai, kalau depan belakang size standard and mag ni, saya rasa dalam 300 kot ataupun lebih sikit macam tu lah. Kalau beli dalam Shopee, mungkin murah sikit lah, dalam 200 lebih untuk sepasang, lebih kurang. So bezanya kalau korang beli kat kedai, boleh lah siap pasang terus kan. Kalau beli dekat Shopee, korang kena keluarkan kos lagi untuk upah pasang tayar yang korang beli tu. So depend pada korang lah, tengoklah macam mana. Kalau korang rasa beli kat kedai lebih berbaloi, beli kat kedai. Kalau rasa beli Shopee lebih berbaloi, beli kat Shopee. Macam tu. Tapi untuk review long distance, saya tak boleh nak bagi tahu lagi lah. Sebab so far saya pun jalan dekat-dekat je motor saya ni. Kalau korang tengok, mileage pun tak sampai 1000 pun lagi. Baru 555 lah. 555 baru mileage motor ni. Tak sempat nak jalan jauh. Lagipun sekarang ni musim tak berapa cantik, asyik hujan je. Macam saya ni kalau hari-hari hujan ni, memang lemah sikit lah nak ride-ride ni kan. Tak berapa nak kental sangat. Melainkan kalau kita ride, tiba-tiba hari hujan, tu lain cerita lah kan. Sebab dah tengah jalan. Ni yang masih belum, orang kata belum gerak lagi, dah hujan, memang lemah sikit lah kan. Okay, so dah panjang membebel ni. Semoga video ringkas saya ni mendapat manfaat pada korang. Tak tahulah korang boleh dengar ke tak suara saya ni, sebab angin kuat juga ni. So apa-apa boleh subscribe channel saya Kini Mox untuk lebih banyak info tentang Yamaha NMAX 2023. InsyaAllah banyak lagi lah video-video saya akan kongsi pada korang. Upgrade ke, masuk aksesori ke, InsyaAllah. Yang penting korang support je kan. Dah tengok video tu, korang tekan like, korang komen banyak-banyak kat bawah tu. Tak minta banyak pun, nak subscribe pun tak payah kena bayar, free je. Tekan
tekan je button subscribe, tekan button loceng. Ha, settle. Ha, dah tekan button loceng tu bukan apa. Nanti next video korang dapat tahulah. Ha, saya upload video baru. Dia naik notification lah. Okey, kita jumpa lagi di lain video. Assalamualaikum. Bye bye. Let's go.